Tapos kinasa sa kalikin. Oh, nakabasa. $2.49 man nara beta man anju ra man jaro baking powder angu man na ya dibe din baking soda angu de man den chakhal bre jaro ri mong baking soda mai ba lekha chi pheka go do ba pano acha ra baking soda anjini soda chakhal go mi bija sona Bukan mana cakap lagi nak buat apa? Aha, udah sodium. Sodium soda sama. Oh, sodium soda sama. Nah, semalam ayam belum cuci jawa. Belum cuci jawa. Video pun cuci. Video pun cuci. Oh, nak semua ni. Yara, kak Sun karo mama art ni kudi. Kena make packing kayak nani kan. Yara vitamin C. Vitamin C serum. Wow, skin as lah enak dia bapre. Betul cuma nung jauh jauh ha. Eh. Icha gini kalau buat. Deh. Nas kurang dia ane video pun cebok. Aro ya. Unboxing kaya gini yang ada o. Aro. Nama mana nama ni bo? Komplain kat na. Komplain kat na ngan. Ya, muka aram nas kene mohon offer, nani kuman dah arka haru kayak gini. Ya rah. Buy one get one. Buy one get one. Jah. Nanti khabar cak mohon ni kor cak ni cepat mana ro. Feel good ni. Ah, kisah kau tangan atau apa? Jawa. Ah, apa selain nas kau? Love and craft, ya rah nature. Wonder. Ne. Mana dia nama? Ang ni kirim tahu cakap aku belum kerja, aku belum masa nunggu ni kan. Kulit ni pura. Efek seni macam mana ni? Intense hydration, red blemishes, minimize pores. Ya sah, mana benda nama roh? This color soft and youthful skin. Oh ya, ni wujud yang aku nak arah forest, arah forest yang aku. Wujud mana benda nama oily, oily yang aku pasti nang na. Arah oily aja. Oyong kubang de, apa ya? Ya nama baking pun nama bas lah, bayar tapa bah no. Hira cream. Hira cream, feel cream ni. Salo nuan ni? $4.95. $4.95, apa yang mai offer? Wah offer nuan macam kira. Nanti pada siapa yang praska haba? Ada $2.50 ba? Oh. For oily and acne for skin ya angan ni. Acne yang dong siapa nak re? Acne dong mana? Sembelak. Kisah kau nak atau nak ingat? Nanti, aku nak cakap lagi. Pria kau. Tadi tambeng. Tadi tambeng ah. Tadi cakap nak lagi. Hyaluronic acid and will more back. Macam? Korean ni saya dah. Secret Korean ni saya. Korean dalam ni pun tak kami belum tahu ya, pak. Cakap lagi kan? Mai aku mau ah, bukan yang ah, ni pun ah, ni order. Senyap. Mau kembali?